Perubahan cuaca yang mendadak menyebabkan berlaku pelbagai fenomena alam yang ekstrim. Ini menjadikan keperluan untuk menanam lebih banyak pokok di kawasan persekitaran penting untuk mengatasi masalah berkenaan. Adun Paroi yang juga Exco Kerajaan Negeri Sembilan, Muhammad Taufik Abdul Ghani berkata, inisiatif yang diambil Jabatan Taman dan Lanskap bersama Biro Sains, Teknologi dan Inovasi Puspanita dengan kerjasama Majlis Perbandaran Seremban menambah lagi tanaman pokok merupakan usaha yang digalakkan Kerajaan Negeri. Langkah pertama yang diambil iaitu menanam 15 batang pokok pulai dan sakura Malaysia di Taman Awam Tasik Jaya akan turut memperindah kawasan itu selain menjadikan taman tersebut sebagai tarikan. Tarikan barulah di kawasan Taman Tasik Jaya ini, di mana kalau kita tengok setiap pagi ramai yang beriadah dan setiap petang tempatnya sangat cantik. Jadi dengan penambahan pokok ini saya yakin dia akan semakin menarik. Beliau turut mencadangkan supaya MPS menjadikan Taman Awam Tasik Jaya lokasi majlis perkahwinan dalam taman. Muhammad Taufik berkata demikian sewaktu majlis perasmian penanaman pokok yang diadakan di Taman Awam Tasik Jaya, Senawang.